KTV KPM. Aduh, pening kepala. Seko-seko anak ayam mati. Hei, macam mana eh? Nak lindung anak-anak ayam ni. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Sukses SPM. 2021. Maaf lah ya, saya pening sikit tadi. Bukan apa, saya duk fikir ni macam manalah nak lindung anak-anak ayam ini. Aha, tapi tak apa, sebab hari ini kita akan belajar tentang pertanian iaitu perumahan poultry. Sebelum tu seperti biasa, di mana pun kita berada, ke mana jua kita pergi, tolong terus jaga dan patuhi SOP. Yang pertama, pakai pelitup muka. Aha. Yang kedua, kekalkan penjarakan fizikal. Dan yang ketiga, terus pakai cecair pembasmi kuman kerana kita nak menang menentang COVID-19. Baiklah, sekarang jom kita saksikan profil guru yang akan bersama dengan kita pada petang ini. Jom kita saksikan. Lapan tahun pengalaman mengajar satu tempoh yang sangat lama buat guru panitia Sekolah Menengah Kebangsaan Batu Empat Gerik Perak iaitu Cikgu Muhammad Hasrul Hisham bin Rafi'i. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Cikgu, segah hari ini Cikgu. Handsome. Aha. baik Cikgu. Cikgu dari mana Cikgu? Daripada Gerik. Daripada Gerik ah, eh. Ya. Bertolak ke sini malang. Ya. Yeah. okey baik. Terima kasih kepada Cikgu Hasrol kerana yeah. sudi bersama dengan kita pada petang ini. Baiklah, seperti yang saya sebutkan tadi, kita akan belajar berkenaan pertanian iaitu perumahan poultry. Yeah. Apa yang menarik Cikgu yang akan kita okay. belajar? tentang topik kita hari ini mm -hmm. perumahan potri. Okey, kita akan belajar sedikit-sedikit bahan uh, dan alatan yang digunakan untuk membina perumahan potri Yang kita fokuskan kepada ayam dan puyuh. Mm, okay, okay. Jadi bolehlah kita cik nak cik. selesaikan masalah hakim tadi. Ah ha, betul ha. cikgu. Ha, saya duk pening tadi macam manalah nak lindung anak-anak <tuk> <tuk> ayam ni kan. Okey ha, baik. Okey cikgu, saya rasa tak seronok kalau kita <tuk> tak jemput murid-murid uh, dalam talian kita untuk Hello. bersama dengan kita. Yeah. Sekarang jom kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Ah ha, okey itu dia murid-murid dalam talian kita dari SMK Batu Empat Geri Perak. Baiklah. Boleh tak kenalkan nama dan cita-cita anda? Bermula dengan Adik Aidatul Syafiyah Silakan. Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aidatul Syafiyah binti Ahmad Syarif Cita-cita saya saya ingin menjadi seorang chef. Okey, chef. Ah yeah. ha, baik. Yang kedua, Nur Syazana, silakan. Hai Assalamualaikum. Nama saya Nur Syazana binti Syamsuddin. Cita-cita saya nak jadi wartawan. Wartawan? Oh, eloklah tu. Okey. Elok. Okay. Baik, yang ketiga Nur Ilya Maisara. Kenalkan nama dan cita-cita. Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Ilya Maisara binti Ishaq. Cita-cita saya ingin menjadi peguam. Okey, baik. Dan yang keempat Nur Hazika, silakan. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi berkata Nama saya Nur Haziqah binti Rosli. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Okey, baik. Ini nak ikut contoh ah, Cikgu yeah. Hasrul ni. Yang kelima Nur Saqifah binti Osman. Silakan. Okey, jangan lupa onkan mic. Sila onkan mic dulu. Okey. Silakan. Ah, ha, baik. Ah, ha, mungkin ada sedikit masalah mm -hmm. teknikal. Okey tak apa kita pergi dulu kepada adik yang keenam Nur Fudla Annisa. Sila kenalkan nama dan cita-cita. Hai Assalamualaikum. Nama saya Nur Fudla Annisa binti Mas'ai. Cita-cita saya ingin menjadi pensyarah. Okey, pensyarah. Baik. Jadi uh, adik Sakifa dah okey ke mic? Cuba cakap sikit. Adik Nur Sakifa cuba try. Hai Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Nata binti Otumai Cita-cita saya ingin menjadi seorang pesarah Okey baik, terima kasih kepada murid-murid dalam talian kita Juga yang menonton dari rumah kerana sudi bersama dengan kita semua pada petang ini Baiklah cikgu, ya. saya rasa ramai tak sabar lah nak mulakan kelas bersama dengan cikgu Tapi sebelum tu cikgu, jom kita buat dulu SOP ya. Okey, saya jemput cikgu ke sini Saya pakai dulu Kemudian okay. jemput cikgu, bukan apa kadang-kadang kita pegang macam-macam cikgu yeah, kan. Betul, betul. Ah ha, yang kedua, kekalkan penjelakan fizikal di mana pun kita berada dan paling penting pakai pelitup muka. Ha. Baiklah, kita nak berehat seketika, boleh cikgu? Boleh. boleh. Ha, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021. DD TV KPM TV KPM Pertanian itu mudah satu kata-kata semangat untuk kita semua khususnya buat murid-murid sekolah menengah kebangsaan Batu 4 Geri Perak dan juga murid-murid yang mengambil mata pelajaran ini. Baiklah masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga di studio Cikgu Muhammad Hasrul Hisham bin Rafi'i Ketua Panitia Pertanian Sekolah Menengah Kebangsaan Batu 4 Geri Perak ...dan juga murid-murid dalam talian kita... ...yang cantik-cantik belaka okay. hari ini. Aha, baik, baik cikgu. Apa objektif uh, pembelajaran kita pada hari ini, cikgu? Silakan. Okey. Okay, jadi, hari ini kita akan belajar berkaitan dengan... ...subtopik 2.2 mm -hmm. iaitu perumahan poultry. Okay, Okey, baik, kita... cikgu. Sebelum uh, mahu saya, cikgu, saya terlupa nak tanya pandangan, cikgu. Murid-murid oh. kita berkenaan mata pelajaran pada hari ini. Baiklah, saya rasa nak tanya Aida itulah... Aidatul, apa pandangan anda berkenaan dengan mata pelajaran kita pada petang ini? Silakan. Mata pelajaran ini yang sangat menarik dan mudah untuk murid fahami hmm. dan boleh membina perumahan politri dengan sendiri. Okey, baik. Terima kasih kepada Aidatul. Seterusnya Syazana, pandangan anda sendiri tentang mata pelajaran ini. Saya amat minat mata pelajaran pertanian kerana mata pelajaran ini sangat mudah dan senang difahami topik perumahan yang saya topik perumahan sangat seronok di kerana saya dapat membina sendiri perumahan uh, tenakan puyuh. Ya, betul. Membina sendiri perumahan puyuh. Baik, yang terakhir saya rasa nak suruh uh, adik Hazika. Lah. Okey, Hazika pandangan anda berkenaan mata pelajaran kita petang ini? Bagi saya, mata pelajaran pertanian uh, Okey. Apa ini? Saya sangat minat dengan mata pelajaran pertanian kerana banyak bab-bab dalam pertanian uh, dapat mengaplikasi dalam kehidupan seharian kita. Uh, dan untuk bab kali ini, sangat seronok dipelajari kerana kita dapat belajar macam mana membina perumahan ayam dan puyuh. Okey, ya yeah, betul cikgu. Ayam. Bila kita belajar tentang pertanian perumahan poultry ini, dia sangat mudah, senang difahami dan paling penting praktikal cikgu. Ya, Okey baik cikgu. Saya rasa tanpa buang masa saya hulurkan kelas ini kepada cikgu. Silakan. Okey. Jadi kita terus kepada standard kandungan. Apa yang akan pelajar dapat? Okey yang pertama di bawah subtopik 2.2 iaitu di bawah subtopik 2.2.1 iaitu pelajar akan dapat menyenaraikan bahan dan peralatan untuk menyediakan perumahan ayam serta puyuh. Di bawah subtopik 2.2.2 Pelajar akan dapat melakar dan melabel reka bentuk satu unit perumahan ayam dan puyuh. Dan bagi subtopik 2.2.3. Pelajar akan dapat melakar dan melabel plan susun atau dalaman perumahan ayam serta puyuh. Okay, hmm. Jadi, dia lebih kepada pelajar akan dapat tahu apa bahan dan peralatan yang digunakan untuk membina sangka puyuh ataupun reban puyuh dan okay. ayam. Okay. Jadi kita tengok terus kepada pengenalan. Okey. Seperti yang masalah hakim tadi, hakim kata uh, ternakan haiim, uh, hakim banyak mati, uh, mati kan? Okay, jadi ini pentingnya perumahan. Untuk hmm. apa? Bertujuan untuk melindungi ternakan daripada cuaca hujan dan panas serta serangan haiwan pemangsa. Okey, selain itu ia bagi mengawal dan mencegah penyakit dan meminimumkan kos pengurusan serta memastikan tumbesaran besar yang baik. Okey, jadi dekat sini mungkin ayam hakim tadi mm -hmm. dia disebabkan oleh cuaca. Ha, dia mati ataupun mm -hmm. dia mungkin terkena serangan penyakit. Okey, jadi dengan adanya perumahan dia dapat melindungi ternakan tu. Okay, jadi dia selamatlah. Okey. Jadi tanpa perumahan yang uh, tidak terancang, mungkin dia akan mengurangkan produktiviti. Ha, hasil tu mungkin kita tak akan dapat Hmm. Ha, macam tadi lah. Hakim kata tadi, haiwan mati. Kan? Hmm. Okay. Dan biasanya untuk perumahan, kita akan menggunakan peralatan-peralatan yang uh, tahan lama. Uh, sebab kita nak buat dalam tempoh masa yang panjang. panjang. Okay. Jadi kita terus masuk kepada subtopik 2.2.1. Boleh? ya? Kan? Boleh, cikgu. Okay. Jadi kita tengok uh, subtopik 2.2.1 iaitu bahan dan peralatan perumahan potri. Okay. Kita akan belajar apa bahan yang boleh kita gunakan untuk membina perumahan untuk ayam atau puyuh. Okey, kita tengok satu persatu dari segi struktur bumbung dan atap reban dulu. Okey. Jadi biasanya untuk a reka bentuk reban tertutup moden, banyak kita menggunakan kerangka-kerangka yang dian diperbuat daripada besi. Hmm. Okey, dan kita gunakan atap aluminium. Okay. Supaya dia dapat lebih tahan lama. Okey, dan uh, pembinaan dia lebih cepat kalau kita menggunakan uh, kerangka besi dan atap aluminium. Hmm. Okey, dan untuk uh, atap reban, biasanya kita akan letakkan plastik berwarna hitam. Okey, di bahagian atas tu kita akan lapiskan dengan uh, plastik berwarna hitam untuk apa? untuk mengurangkan dan mengawal haba panas. Ha, macam siling dekat rumah kita kan. Kita ada siling kapur tu ah ha, untuk untuk elakkan daripada haba panas. Okey. Seterusnya di bahagian dinding reban. Okey, dinding. Okay, tadi kita belajar struktur bumbung. Okey, kita tengok pula untuk dinding reban. Okey, bahan apa yang kita boleh gunakan? Okey, ada dua dekat sini. Okey, yang pertama bagi sistem reban terbuka. Okey, jadi dia open. Okey, dia terbuka. Bahan apa yang kita boleh gunakan adalah kita gunakan bahan jenis kayu. Okay. Dan keliling dia kita akan tutup dengan menggunakan dawai mata punai yang kita panggil dia sebagai BRC. Hmm. Okay. Yang ini kita akan tutup dan biasanya kalau untuk sistem reban terbuka ni kita akan sediakan bidai. Okay, bidai ni sebagai kalau dekat rumah tu macam lansi. Oh, okay. okay. kita akan tutup sekeliling dinding tu untuk menghalang daripada haba yang panas. Okey. Seterusnya, dinding yang kedua kita boleh tengok kat sini sistem reban tertutup moden. Ha yang ni lebih canggihlah ni. Okey, biasanya kita akan gunakan bahan uh, aluminium. Kenapa kita gunakan aluminium? Sebab aluminium ni dia lebih uh, baik dari segi pembalikan haba. Okey dan dapat mengawal daripada suhu yang panas di dalam uh, reban. Okey dan uh, bagi struktur yang ketiga iaitu lantai reban. Okey, lantai reban biasanya kita akan gunakan lantai yang menggunakan bahan simen konkrit. Okay, kenapa kita nak gunakan simen konkrit? Kenapa kita tak lapik dengan pasir je, dengan tanah je? Hmm. Okey, supaya kita memudahkan untuk pembersihan. Sebab kita tahu ternakan hmm. dia akan mengeluarkan sisa-sisa kan. Betul. Jadi, hmm. kita gunakan simen, jadi dia mudah untuk dibersihkan. Okey. Okay, tadi kita tengok uh, bagi perumahan ayam. Okey, sekarang kita akan tengok perumahan puyuh. Okey, bagi perumahan puyuh, puyuh memerlukan saiz reban yang kecil untuk melindunginya daripada peringkat perindukan, peringkat kembesaran dan peringkat pengeluaran. Okey. Dan biasanya reban perlu berada di kawasan yang sunyi. Persekitaran yang kering dan sentiasa bersih. Dan biasalah kita kena ada pengudaraan. Mm -hmm. lah. okay, jadi, kat sini biasanya, uh, Hakim pernah dengar tak? Uh, pernah tengok uh, perumahan berada dekat kawasan perumahan? Mm. Ada tak? Okey, okay, kan? Mm -hmm. Sebab apa? Sebab biasanya untuk uh, penternak, mm -hmm. dia akan bina kawasan uh, penternakan ini mm -hmm. jauh daripada kawasan perumahan. Betul. Dan jauh daripada jalan raya. Mm -hmm. Sebab apa? Sebab haiwan ternakan ayam dan puyuh ini, dia memerlukan suasana yang sunyi. Oh, dia tak suka gangguan. Kalau bising-bising dia juga. dia tak boleh. Kalau bising-bising dia mungkin akan mati. matilah. Hmm. Okey. Jadi bagi bahan perumahan puyuh, kita tengok. Tadi kita dah tengok bahan untuk ayam. ayam. Okey, sekarang kita tengok bahan untuk puyuh. penyediaan perumahan puyuh. Okey. Bagi bumbung atau atap kita gunakan, kita boleh gunakan nipah ataupun aluminium. Bagi dinding pula kita hanya gunakan dawai mata punai iaitu BRC. Okey. Bagi kerangka pula kita gunakan kayu dan lantai sama juga tadi kita boleh gunakan simen konkrit. Okey. Dan dekat sini bagi sangka puyuh dia ada empat. Okey yang kita boleh bina. Okey. Sangka biasa bertingkat. Okay, ini contoh dia sangka biasa bertingkat. Yang kedua sangka biasa bersekat. Okey dia ada macam ada bahagian. Okey. Sangka bertingkat tanpa sekatan dia bertingkat tapi dia tak ada sekatan. Dia tak ada pembahagian. Okey dan akhir sekali sangka khas pembiakan. Okey, yang ini biasanya kita untuk dapatkan telur untuk kita uh, buat uh, induk yang baru. Okey. Dek, okay, seterusnya kita tengok di bahagian peralatan sistem peternakan. Okey, yang ini asas untuk pelajar tahu okay. supaya dia boleh menjawab soalan-soalan berkaitan dengan perumahan. Okey. Jadi ada 10 kat sini, uh, cikgu nak tanya pelajar uh, tanya muridlah untuk hmm. jawab soalan ni. Okay. Boleh cikgu? Kita tengok uh, ada gambar dekat atas ni. Okey, siapa nak tolong uh, cikgu jawab? Okey, siapa yang okay, nak bantu siapa? cikgu, sila angkat tangan. Uh, murid mana yang nak tolong? Gambar yang pertama cikgu eh. Okey, gambar pertama. Okey, silakan. Uh, Okey, siapa tu? Ilya. Uh, Ilya okay, Manisara. Apa jawapannya? Pes Esos. Pes Esos. Okey, okay, nombor dua. Tengok betul. Okey, betul. Nombor dua. Yang kedua? Alat pemanas. Okey, alat pemanas. Okey, betul. Dan yeah. yang ketiga? Pengara. Okey, penggera. Okey, okay, seterusnya cikgu minta murid yang lain untuk jawab sambung jawapan. Seterusnya siapa nak tolong cikgu? Okey. Okey, silakan. Siapa? Okay, Aidatul, Aidatul Shafia. Okey, nombor 4. Penjana elektrik. Tengok, okey betul. Nombor 5. Jangka suhu. Okey, jangka suhu. Seterusnya panel kawalan automatik. Tengok, okey betul. Dan Seterusnya. Okey, mm -hmm. siapa nak sambung? Okey, silakan. Yang okay, murid mana yang nak sambung? Fudla ya. Okey. Silakan okay, Fudla. Okey, Fudla. Apa jawapannya? Okey, seterusnya. Gambar yang bawah panel kawalan automatik. Ha, ah, yeah. ya. Okey. Okey, Fudla. Boleh Fudla? Jangan lupa onkan uh, mic. Okey. Boleh? Ataupun ada rakan-rakan okay, lain yang boleh yang bantu Fudela? Boleh sahabat lain? Okay, okay silakan. Sazana. Okay, Nora Shazana. Apa jawapannya? Pengukur kelembapan. Pengukur Kelambapan. okay, kelembapan. Pengukur kelembapan. Dan satu lagi? Pengukur kelajuan angin. Okay, pengukur kelajuan angin. Okey. Ada lagi dua. Mm -mm. Okey. Uh, Hakim boleh nak cuba jawab? Ah, ha, boleh, cikgu. Okey. Okey. Agak-agak Hakim, apa yang ni? Di bawah pengukur kelajuan angin ni? Okey, kalau tengok macam ada makanan kat sini cikgu. Uh, bekas makanan? Kita tengok betul-betul. Okey betul. betul, betul. Okay, betul. Okay. Uh, last kali Hakim? Uh, nampak macam ada air uh, bekas minuman? Okey okay, betul. Okey, betul. Okey, jadi pelajar ni asas yang pelajar okay. kena tahu sebab apa? Sebab yang ni kemungkinan akan ada di dalam perumahan. Hmm. Okey, jadi ni antara alatan-alatan yang ada di dalam perumahan. Okey. Okey, seterusnya kita masuk topik 2.2.2 iaitu reka bentuk perumahan poteri yang melibatkan struktur bumbung reban. Okey, reka bentuk bumbung reban berperanan memastikan kesempurnaan peredaran udara di antara reban dengan persekitaran. Jadi pentingnya bumbung kat sini untuk pengudaraan. Okey. Jadi sebelum ni kita dah belajar. Okey, siapa yang masih ingat ada berapa reka bentuk bumbung? Okey, siapa, okay. Yang siapa, yang nak, bantu nak tolong cikgu? Uh, ha, Silangkat tangan ha, dulu. Uh, siapa nak tolong cikgu? Ha, cikgu? Okey. Okey, okay, silakan. Okey, Sazana kita bagi Sazana. Okey, okay, okay Sazana. Sazana. Okey, ada berapa Sazana? Ada empat. ada empat. Kita tengok betul ke tak? Okey, okay, betul, ada betul. empat. Okey, kita tengok. Nombor satu. Okey. Jenis bumbung apa? Uh, bentuk biasa. Kita okay, tengok. Okey. Okey, betul. Okey, saudara, so dekatkan dua. sikit mic dengan mulut supaya lebih jelas. Okey, nombor dua. bentuk dua lapis. Okey, bentuk dua lapis. Nombor tiga. Bentuk gabungan. Okey, bentuk gabungan. Dan nombor empat. Bentuk pisang sesikat. Okey, pisang sesikat. Okey, hmm. betul. Okey, okay, jadi... Baik. Ini antara empat jenis bumbu yang kita boleh buat untuk perumahan poultry. Okey. Dan So mestinya kalau ada perumahan kita kena tengok bilangan ternakan. Berapa hmm. banyak yang kita boleh masukkan dalam perumahan tu. Hmm. Okey, jadi dekat sini ada tiga jenis ternakan yang terlibat iaitu ayam pedaging, ayam penelur dan puyuh. Okey, bagi ayam pedaging bilangan untuk satu meter persegi. Satu meter persegi lah, hmm. lebih kurang taklah besar sangat kan. Okey, jadi di antara enam hingga lapan ekor sahaja. Okey. Bagi ayam penelur bagi satu meter persegi, 12 hingga 14 ekor. Okay, nampak perbezaan di sini? Mm -mm. Okay. Kenapa ayam pedaging sikit berbanding dengan ayam penelur? Sebab ayam pedaging kita nak daging. Jadi kita mm. nakkan ayam tu besar. Jadi uh -huh. dia memerlukan ruang yang lebih besar. Okay. Tapi bagi ayam penelur, dia untuk mengeluarkan telur. Jadi dia tak besar pun tak apa. Dia punya saiz badan dia. Okay. Bagi puyuh ada tiga peringkat yang terlibat. Peringkat perindukan kita boleh masukkan lebih kurang dalam 90 hingga 100 ekor. banyak tu. Okey. Bagi selepas pada 10 hari kita akan masukkan dalam 60 ekor. Jadi okay. jadi yang lebih-lebih tu kita akan asingkan. Okey dan bagi a 42 hari iaitu peringkat pengeluaran. Yang ini dah kita nak nak kutip hasilnya lah sama ada kita nak daging ataupun kita nak telur. Okey jadi kita kurangkan ke 40 Cikgu. Hmm. Okey. Okey, baik cikgu. Cikgu ada soalan hmm. tak cikgu? Untuk okay. kita ajukan kepada murid-murid kita. Ada. Okey. Okay. Kita tengok soalan cikgu. yang pertama. Saya okay. nyatakan empat peralatan yang perlu ada dalam sebuah reban sistem penternakan komersial. Okey, siapa nak tolong cikgu? Okey, siapa yang nak bantu cikgu? Silakan. Siapa tu? Okey, Hazika. Hazika. Okey, Hazika. Okay. Hazika. Boleh nyatakan empat yang kita dah belajar tadi? Boleh. Okey. Saya. Yang pertama alat pemanas. Okey bekas makanan. Bekas makanan. Kipas exhaust. Kipas exhaust. Bekas minuman. Bekas minuman Kita tengok ada ke jawapan Hazika tadi. Jadi okay, bekas makanan automatik, bekas minuman automatik, mm -hmm. kipas exhaust, alat pemanas. Okey, okay, betul. Empat markah. Dapatlah empat terbaik. Markah. Eh, okay. Tepuk sikit untuk okay. Hazika kawan kita. Tepuk sikit. Okey. Okey, baik cikgu. Uh, itu tentang Uh, orang kata uh, soalan untuk uh, peralatan. empat peralatan uh -huh. bagaimana cikgu dengan orang kata kalau macam kita tengok di sini ada jenis uh, apa reban kan dia okay. ada bentuk biasa dia ada bentuk dua uh -huh. lapis uh -huh. bentuk gabungan dan bentuk Pisang, uh, sesikat uh -huh. okey jadi kita nak belajar tentang uh, benda tersebutlah Betul. tapi sebelum tu cikgu kita pada had seketika Betul. boleh ke okey jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami selepas ini pastinya dalam sukses SPM 2021 uh. Bide TV KPM Bide TV KPM kepada anda jangan stres kalau stres makan aiskrim. Selamat kembali ke sukses bersama saya Lokman Hakim. Masuk lagi bersama dengan Cikgu Muhammad Hasrul Hisham bin Rafi'i, Ketua Panitia Pertanian Sekolah Menengah Kebangsaan Batu 4 Gerik Perak dan juga murid-murid dalam talian kita dari SMK Batu 4 Gerik Perak. Baiklah. Sebelum tu seperti biasa ke kita hendak pergi jangan lupa untuk terus patuhi dan jaga SOP. Yang pertama pakai pelitop muka, yang kedua kekalkan penjarakan fizikal dan paling penting terus pakai cecair pembasmi kuman. Baiklah cikgu. Kita dah tadi belajar tentang yeah. uh, orang kata apa? perumahan ternakan ini bertujuan untuk melindungi ternakan daripada cuaca hujan dan panas serta serangan haiwan pemangsa. Yeah, Bila, betul cikgu? Betul betul. betul. Okey, silakan cikgu. Okey. Terus seterusnya kita tengok soalan yang kita sambung latihan sikit. Mm -hmm. Okey, jadi Gambar foto di bawah menunjukkan bentuk bumbung perumahan poultry. Nyatakan bahan yang boleh digunakan untuk struktur kerangka bumbung selain kayu. Okey, dalam gambar ni dia menggunakan struktur kayu. Okey. Uh, Hakim tahu tak jawapan dia agak-agak? Okey, selain kayu cikgu eh? Ha, selain kayu. Hmm, besi. Ah, ha, okey, betul? Betul eh? Okey. Okey. Dia lebih kurang macam kita nak bina rumah. Mm -mm. Selain kita bina, uh, gunakan bahan kayu, kita boleh gunakan besi. Okey. Okay. Dan nyatakan satu kelebihan menggunakan bahan. Kenapa Hakim kata Buna besi? Guna besi tadi. Ha. Uh, supaya lebih tahan lama, cikgu. Okey, betul. betul. Okey, okay, okay. okay, okay, boleh ambil subjek pertanyaan ni. Ah, okay. Boleh, cikgu. Okay. Dapat ni. dua markah. Okey. Okey, okay, nombor tiga. Gambar foto menunjukkan pemandangan dalam perumahan berstruktur kayu berbumbung. Mm -hmm aluminium atau zinc nyatakan bahan yang dijadikan sebagai siling bumbung perumahan tersebut okey yang dekat atas ni okey kita gunakan apa plastik okay. berwarna hitam okey okay, okay. selamat lega cikgu okay. dan pada pendapat anda nyatakan sebab bahan DA digunakan uh, uh. untuk mengurangkan dan mengawal haba panas okey pandai okey baik okay. dah daftar cikgu ya, eh sojek ni okey Okey. Seterusnya. Okey, boleh cikgu seterusnya. Okey. Mm -hmm. Lengkapkan rajah satu di bawah berkaitan dengan sistem penternakan puyuh. Mm. -hmm. Okay, dia dah bagi sangka biasa bertingkat dengan sangka khas untuk pembiakan. Okey, oh, okay, okay cikgu. rasanya kita tanya murid. Boleh cikgu. Okey. Mm -hmm. Siapa nak tolong cikgu? siapa yang nak bantu cikgu? Okey, boleh angkat okay, tangan. Okey, siapa Okey, Ilya. Okey, Ilya. Nombor satu apa Ilya? Sangka biasa bersekat Okey, betul. Nombor dua? Sangka bertingkat tanpa sekatan. Okey, okay. sangka bertingkat tanpa sekatan. Okey, contoh kalau pelajar tu tulis sangka bertingkat di nombor satu. Boleh hmm. diterima. Boleh juga cakap? Ha, eh? Boleh juga diterima. Okey. Okay. Dan B, nyatakan kebaikan penggunaan sistem penternakan sangka berbanding dengan sistem penternakan reban untuk ternakan puyuh. Okey, Ilya, apa jawapan dia, Ilya? Penjagaan yang mudah, terutamanya pemberian makanan dan minuman. Okey, betul. Okey. Okay, dan satu lagi untuk dapatkan dua markah. Yang kedua? Penguda pengudaraan yang baik. Okey, okay. dapat dua markah. Atas dua markah, dapat empat markah. Hmm, okay. Terbaik. Okay, dan nombor lima. Reka bentuk bumbu reban berperanan dalam memastikan kesempurnaan peredaran udara... ...antara reban dengan persekitaran. Lakar dan namakan satu reka bentuk bumbung reban... ...bagi perumahan poteri untuk dapatkan tiga markah. Hmm. Okey, kita tengok. ke murid kita jawab? Boleh. Okay, siapa siapa yang nak, yang nak bantu? tolong cikgu jawab? Okey, silakan Nur Saqifah. Okey, Takifa. Okey, okay, boleh. Saya ambil masa sikit. Okey, okay. awak boleh lukis. Lupa. Boleh Pond buat lakaran. Okey dia buat lakaran, lakaran dan lakar namakan awak eh? punya jenis sangkar okay. dan tunjukkan dekat uh, a pasal cikgu untuk soal macam ni kan uh -huh. berapa lama diperuntukkan soalan kategori ni ni sekejap dia, dalam je dalam tak sampai seminit pun boleh hmm. uh, yang penting dia, kena ingat lakaran sebab tu lah sebab dia lakaran je lakaran yang asas sahaja okay. uh, lakaran Faham. yang biasa dan kalau tengok okay. pun kena hati-hati cikgu ya eh. kadang-kadang ha, kita mudah tersilap ha, betul. sebab nampak macam sama dia punya lakaran tersebut ha, okey okey okay, dah tiba dah siap belum okey tunjuk sikit tunjuk atas dekat dengan kamera okey okey Bentuk pisang sesikat. kita tengok ada ke jawapan. Okey ada. Okey sama ada. Okey mm -hmm. okay, jadi takifah akan dapat tiga markah. Mm. Okey lakaran dua markah dan dia punya jen, nama jenis uh, sangka ni satu markah dapat dua okay, markah. Okey Okey jadi selain daripada ini pelajar boleh juga lukis bentuk biasa dua lapis ataupun bentuk gabungan mana mana pun uh, boleh diterima. Okay. Sebab soalan dia tak suruh lakar yang mana. Kalau soalan kata lakarkan bentuk pisang sesikat. Hmm. Pelajar pergi lukis gambar bentuk biasa. Ha, kosong markah. Oh salah lah ya. Ah ha, salah. Okey. Baiklah cikgu, tadi kita dah fokus kepada reka bentuk perumahan poultry. Bagaimana hmm. dengan reka bentuk luaran reban cikgu? Okey, kita tengok seterusnya. Okey, kita hmm. terus ke reka bentuk luaran reban. Hmm. Okey. Jadi kita sentuh uh, sedikit sahaja berkaitan dengan struktur luaran sebab dia hampir sama dengan jenis-jenis uh, uh, reban yang ada. Okey. Kita boleh tengok dekat sini bagi reban tertutup bentuk biasa, kita akan tengok jenis bumbung. Apa peralatan yang ada? Di dekat sini kita boleh tengok ada kipas exhaust. Bidai pintu dengan pad penyejuk udara. Okey, kita tengok bagi tadi yang satu tingkat kita tengok yang dua tingkat hampir sama peralatan dia tetap ada atap yang sama bentuk biasa ada pintu ada bidai ada kipas ekzos dan bagi reban tertutup lantai tinggi pun sama kita boleh tengok di segi luaran dia kita boleh tengok ada pek penyejuk udara pintu, pintu. bidai kipas ekzos ada perbezaan cuma, cikgu cuma perbezaan dia mungkin dari segi yang ni dia buat dua lapis. Oh, ha, macam okay. rumah lah kalau rumah terrace yang biasa itu satu tingkat. Faham. Ha yang ni dua tingkat. Mm -hmm. ha, okay. Tapi dia punya dari segi luaran kita boleh tengok ada kipas exhaust. Tetap ada sama. Pet penyjuk pun ada. Okay. Pintu bidai biasa. Ha memang kena ada lah pintu. Takkanlah perumahan tak ada pintu. Betul. Ha, okay <laughs> Kajian okay, ni reban dan sangka bateri ni, little lebih kepada fokus kepada untuk uh, peneluh. Mm -hmm. Ayam peneluh. Okay. Kita boleh tengok dekat sini ada tempat untuk pengumpulan telur. Okey. Yang ini untuk dua lapis. Okey, macam tadi untuk bentuk biasa. Okey, yang ini untuk dua lapis. Kita boleh tengok bumbung kat sini bentuk dia dua lapis. Dan yang kat sini biasanya pengudaraan dia lebih baiklah sebab dia ada bumbung dua lapis jadi pengudaraan lebih baik. Okey. Okay, kita tengok untuk puyuh pula. Tadi kita dah fokus kepada ayam. Okay. Kita tengok kepada jenis sangka puyuh. Apa peralatan yang ada? Dari segi luaran, kita boleh tengok apa yang ada. Okay. Ini jenis bertingkat. Okay, jadi, kita boleh tengok ada tempat minuman. Ada tempat makanan. Ada tempat pengumpulan sisa atau najis. Dan uh, tempat pengumpulan telur. Okey. Yang ni yang kita akan fokus lebih lebih dalam sikit lah. Okey. Reka bentuk dalaman nerban. Okey. Dekat sini kita akan tengok jenis yang pertama iaitu satu tingkat lantai sarap. Yang duduk dekat bawah lah. Okey. Dia bagi bilangan ternakan sebanyak 10,500 ekor. Hmm. Dan berapa keluasan dia yang sesuai. Iaitu 914 meter. Darab dengan 8.5 meter. Nah, ini antara anggaran yang sesuai untuk saiz bagi 10,500 ekor. Okey. Dan di sini kita boleh tengok pelan lantai susun atur. apa peralatan yang kita ada di dalam. Mm -hmm. Kita okay, tadi kita tengok hanya di bahagian luaran. Betul. Kita okay, sekarang kita tengok apa yang ada di dalam. Okay, jadi apa yang ada di dalam kita boleh tengok di sini ha, yang macam jaring-jaring macam duri-duri ini. Ini untuk bekas minuman automatik. Mm. Okay. Yang bulat merah ni untuk bekas minuman, bekas makanan automatik. Okay. Dan kita boleh tengok juga ada kipas exhaust panel kawalan automatik ada pintu pet penyejuk udara. Uh -huh. Ni kita boleh tengok dari segi pelan lantai. Dari segi pandangan pula, pandangan susun atur pula kita boleh tengok ada tambahan dekat sini. Kita oh, nampak betul. ada silo makanan. Hmm. Uh -huh. Adanya kipas. Silo makanan uh -huh. ibarat dia macam stor. Okey. Ah uh, untuk kita simpan makanan. Uh -huh. Okey. Dan selalu uh, saya pesan kepada murid saya, uh -huh. biasanya panel kawalan automatik ni dia lebih sesuai berada berhampiran dengan pintu. Ha ibarat okay. dia macam rumah kita. Oh. Kita masuk pintu, kita mesti nak cari Swiss yang Betul. berhampiran. Betul. Mm -hmm. Takkanlah Swiss kita duduk dekat dapur. Jauh, jauh. Oh, boy. jauh. Jadi panel kawalan sebab kita nak kontrol semua jadi senang. Kita masuk je, buka je pintu kita mm -hmm. boleh kontrol terus. Okey, kita nampak terus ada panel kawalan automatik. Okey, cikgu itu okay. untuk ini untuk yang satu tingkat eh. Ah, uh, yang ni untuk biasa. Biasa. Okay. Kalau yang dua tingkat macam mana, cikgu? Okey, kita tengok ya Sekejap lagi kita tengok. Okay, okay, kita baik. tengok dulu untuk lantai tinggi. Okey. Lantai tinggi ni ada kakilah. Mm -hmm. Okey, tadi duduk dekat uh, lantai. Okay, yang ni lantai tapi dia jenis tinggi ada kaki je. Okey. Mm -hmm. Kita boleh tengok kat sini. Hampir sama. Betul? Dia punya peralatan yang ada, macam yang perlu macam ada. Dia punya perbezaan cikgu eh. Uh, ha, ada kipas exhaust. Okey, okay, perbezaan dia. biasalah kalau dah uh, lantai tinggi, yang hmm. mesti ada. Okay. Tanggalah sebab kita nak naik. Betul? Takkan kita nak panjat kan? Okay, <laughs> jadu, jadi kena ada. Jatuh pula adik. Ha, ya. Yeah, perlulah ada tangga. Hmm. Okey, dan mungkin kedudukan pintu pun akan berubahlah. Sebab hmm. pintu akan duduk dekat dengan tangga. Okey, okey. <laughs> dan peralatan yang lain kita boleh tengok kat sini ada kipas exhaust mm -hmm. ada juga pemberian makanan secara automatik pemberian minuman secara automatik ada pintu panel kawalan seperti biasa Okay. sama okay. je cikgu eh ha ah, sama baik ha ah, oh, ya ni yang Ini jenis yang tadi. dua ah, tingkat okay. kita okay. tengok terbang tertutup dua tingkat mm hmm okay. jadi dekat sini kita boleh tengok perbezaan dia dia ada satu ruangan stor di bahagian atas. Okey. Okey, dia dua tingkat. Okey. Dan uh, antara peralatan yang lain hampir samalah. Ada kipas exhaust. Mm -hmm. Ada silu makanan kita boleh nampak, mm -hmm. adanya panel kawalan automatik. Okey, okay. dan saya selalu ingatkan kepada pelajar, biasanya kipas exhaust ni dia menghadap pintu. jangan berada berhampiran dengan pintu kipas mm -hmm. exhaust. Biasanya berada di hujung. Dan okay. kipas exhaust kalau jumpa dalam soalan jangan lukis satu. Oh kena lukis ha, banyak sesuai. Dia, dia tak boleh nak support uh, tak boleh nak sokong uh, dia punya kawasan yang luas hmm. tu. Ha? Okey jadi kita lebihkan. Ha hmm. okey. Okay, tadi kita dah tengok ayam, sekarang kita tengok kepada puyuh sangka penelur. puyuh pula. Okey. Okay. Sangka puyuh apa yang uh, perlu ada bagi uh, sangka puyuh bekas air minuman dawai ni kita jadikan sebagai dinding. Uh -huh. Bekas makanan, tempat telur. Sebab kita untuk puyuh penelur. Jadi kena ada tempat untuk ah uh -huh. uh, telur. Okey. Dan lampu untuk pencahayaan. Sebab puyuh dia tak suka sejuk. Okay. Uh, dia suka yang uh, yang panas-panas. Jadi uh, lampu tu sebagai ha, untuk nak, panas. nak panaslah. kita tengok saiz ah uh, reban dia kecil. Hmm. Dia tak macam ayam. Ayam dia besar. besar. Uh, sebab ayam dia tak suka panas. Oh, terbalik ha, pula cikgu terbalik. ya? Terbalik. Okay. Ha, Okey. Okey, baik. Ha, okay. Kita tanya soalan sikit. Boleh cikgu. Okey. Raja enam menunjukkan pandangan susu atur dalaman tertutup lantai tinggi. Maklumat P dan Q adalah keperluan asas bagi sebuah reban. Labelkan pada raja tersebut. Okey, yang ini adalah soalan berkaitan dengan uh, reka bentuk dalaman. Okey. Jadi, siapa nak tolong cikgu? Okey. Siapa yang nak bantu cikgu untuk yang P dan P Q? P dan Q. Okey. Sila angkat tangan. Sila. Okay, kan. siapa? Okey. Siapa? Ah, okey, Sazana. Okey, Sazana, silakan. Okay, okey, Sazana. P tu apa? P tu silo makan. Silo makanan. eh. Okey. Eh. Okay. okay. Uh, Q tu kipas tegah. Adakahkan sikit mulut dengan amat dengan mulut? Okey, yang kedua. Okey. Kipas exhaust. Okay, kipas kipas exhaust. exhaust. Okey, betul. Okey, betul. Baik. Kita okay. tengok soalan yang seterusnya. Okey, baiklah Ustaz. Sebelum kita nak uh, ajukan soalan yang kedua ini hmm, yeah. kepada murid-murid dalam talian kita, kita Boleh? berehat seketika. Boleh, Boleh? Ustaz? Okey, kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami. Pastinya dalam sukses SPM 2021. KPM. TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam sukses SPM 2021. Baiklah. Kita dah banyak yang kita belajar antaranya kita belajar tentang peralatan sistem penternakan. Yang pertama kipas exhaust, yang kedua alat pemanas, yang ketiga penggera, yang keempat penjana elektrik, yang kelima jangka suhu, yang keenam Panel kawalan automatik yang ketujuh pengukur kelembapan yang kelapan pengukur kelajuan angin yang kesembilan bekas makanan dan yang terakhir bekas minuman baik jadi bila kita dah belajar kita boleh amalkan di no. rumah kita betul okay, tak cikgu betul betul okey cikgu baik cikgu saya rasa kita tanya lagi murid-murid kita supaya boleh. nak tahu mereka ni faham ataupun tidak boleh cikgu okey boleh okey soalan kita, seterusnya okey kita sambung terus soalan nombor tujuh. Rajah satu menunjukkan susun atau dalaman reban tertutup lantai tinggi. Nyatakan alatan yang digunakan dalam sistem tersebut. Okey, tadi soalan nombor enam tadi, Sazana telah jawab silo makanan mm -hmm. dan kipas exhaust. Okey, sekarang ada lagi dua. Okey, siapa nak tolong cikgu? Okey, siapa yang nak bantu cikgu? Sila angkat okay. tangan. Siapa? Okey, okay, okay Fudela. Silakan, Fudela. Okey, nombor satu apa Fudela? sistem pemberian minuman automatik. Sistem pemberian. Okey betul. Okey betul. Sistem pemberian minuman automatik. Okay, yang kedua. Nombor dua. Yang kedua. Sistem pemberian makanan automatik. Okey. Okey betul. Okey oh. dapat dua. Dua markah. markah. biasanya soalan ini kita akan jumpa di bahagian A lah. Hmm. Okey. Okey nombor lapan. Okey dia dah bagi gambar rajah kat sini. Okey. Jadual empat menunjukkan peralatan yang digunakan dalam penternakan poultry, lakarkan kedudukan kipas exhaust dan panel kawalan, automatik pada pelan lantai di rajah lima dengan menggunakan simbol pada jadual empat. Okay, jadi dia dah bagi kat sini, jadual empat dia dah bagi simbol. Pelajar hanya tentukan di mana kedudukan kipas exhaust dengan panel kawalan automatik dalam Rajah lima ni. Hmm. Okay, jadi pelajar kena tahulah di mana kedudukan kipas exhaust dengan panel kawalan. Kalau salah kedudukan dia, kosong markah. Oh, okay. okay kita tengok pelajar uh, murid kita boleh jawab ke tak? Okay, ah, siapa okay. yang nak jawab? Siapa nak tolong cikgu lagi? Mm -mm. Okay, silakan. Okay, Aidatul. Aidatul Syafiq. Okay, Aidatul. Di mana kedudukan kipas exhaust? Aidatul. Di bahagian hujung menghadapi pintu cikgu. Di mana? Sini? Hmm? Ah. Ha. Ya ke? Anda yakin? I tak nampak. Di okay, Sini? Hmm? Okey, di, di bahagian hujung. Di bahagian hujung. Ah, uh, hujung, Okey. Eh? Okey. Okay. Okay, sebaik, betul. betul sebaik. sebaik Tahniah kepada Aida Tun. Okay. Yang kedua. Dan yang kedua, panel kawalan automatik. Di mana? Berhampiran dengan pintu. Okey, berhampiran dengan pintu. Okey, hmm. betul. Okey. Jadi ibarat dia macam panel kawalan ini, ibarat macam Swiss yang berada dekat rumah kita. Okey. Seterusnya so, kita tengok soalan nombor sembilan. Hmm. Rajah tiga menunjukkan sistem penternakan puyuh peringkat perindukan. Tadi kita fokus pada ayam. Okay, kita tengok soalan berkaitan dengan puyuh. Okay. Nyatakan tiga peralatan yang diperlukan untuk reban itu. Okay. Apa yang kita perlukan? Okay. Okay, siapa yang nak bantu cikgu? Silangkan nak Selanggar bantu tangan. cikgu? Okay, silakan Sakifah. Jangan lupa onkan mic. Okey, silakan. Bekas minuman, okey, bekas makanan, bekas biday. minuman, bidai kita tengok. Bidai. Okey, bekas makanan, bekas minuman dan bidai. Okey, okay, terbaik. Betul ada tiga makan. Mm -hmm. Tapi selain daripada ini, kalau pelajar jawab jawapan yang lain, contoh dia mm -hmm. tulis uh, alat pemanas mm -hmm. ataupun dia tulis kertas, habuk papan, mm -hmm. dia tulis uh, sarap ...pun hmm. boleh diterima. Boleh juga cikgu eh. Okey, boleh. Dan selain itu, kalau dia nak tulis... Uh, ...macam bidai pun boleh. Uh, selain daripada bidai, tempat telur pun boleh. Hmm. Okey. Okey, okay. seterusnya kita tengok. Rajah 2 menunjukkan susun atau sangka puyuh peneluh. Okey. Berdasarkan rajah, nyatakan bahagian bertanda X dan Y. -hmm. Okey, siapa nak bantu cikgu? Okey. Siapa yang nak bantu cikgu angkat tangan? Okey. Hazikah boleh Hazikah bantu cikgu? Okey, Hazikah. Soalan ini. Boleh? Boleh, boleh. Okey, silakan Bagi, Untuk untuk soalan ni cikgu untuk kena A. Okay. Uh -huh. Ya. Okay, Jawapan A, plastik berwarna hitam. Okey, plastik berwarna hitam. Yang B, mengurangkan dan mengawal haba panas. Eh, betul ke Azika? Okay. Silap eh, silap soalan. Okey, tak apa. Sekali lagi, sekali lagi. Apa jawapannya? Okey, apa jawapannya? Ha uh -huh. Ni yang bertanya X ni. Tengok hmm. gambar. Okay. X tu apa X tu dan y tu Y apa? Tu apa? apa, apa? Soalan nombor 10. Mm -hmm. Oh, X tu mentol. Okay, Menthol ataupun kita boleh panggil dia sebagai lampu. Okey. Okay, kita tengok. Yang Y? Okay, lampu pijar ataupun lampu. Mm -hmm. Dan Y? Yang saya kata macam langsir itu. Mm -hmm. okay. Oh, bidai. Okey. Okey, okay. okay, bidai. Betul. Dapat dua markah. Mm -hmm. Belum lagi. Ada satu lagi markah. Ada ah, satu lagi? Di ha, sini dia bagi tiga. Mm -hmm. ha, kena dia cari satu lagi. Apakah fungsi bahagian X? Okey, kita try tanya yang lain. Okey. Okay, siapa nak tolong Hazika? Okey, sila kan. tu? Okey, Foodlah. Foodlah. Nampak Foodlah angkat tangan tadi. Okey, Foodlah. Mm -hmm. Apa fungsi bahagian X, Foodlah? Mem membekalkan haba. Membekalkan haba. Okey, membekalkan haba. Okey, sebab dia lampu pijar, mm -hmm. dia suhu dia lebih panas berbanding dengan lampu penja flow. Mm -hmm. Jadi dia dapat membantu membekalkan haba kepada puyuh. Okey, mm -hmm. sebab puyuh ni dia sifat dia kalau lah dia uh, panas sejuk mm -hmm dia mungkin akan kurang sihat. okey, jadi dia memerlukan haba yang panas. Okey. Okey, jadi kalau dia cukup haba, cukup makan, ha ternakan kita a ha, sihat dan dapat ha, mengeluarkan hasil yang lebih baik. Ha hmm. jadi tak adalah terjadi masalah hakim tadi. Okay. Ha, yang haiwan ternakan mati. Okey. Okey, jago kita dah belajar dah tentang reka bentuk luaran reban, reka bentuk dalaman reban. Jadi, sebagai uh, rumusan, apa yang boleh cikgu uh, berikan kepada kami, cikgu? Okey. Tapi, dekat sini saya nak suruh pelajar yang buat rumusan. Boleh? Ah ha, Boleh, cikgu. Okey. Kita suruh okay. pelajar yang buat uh, okay, rumusan. Okey. Silakan. Cikgu nak pilih siapa? Uh, cikgu nak pilih... Kita bagi Fudela. Okey. Silakan, Fudela. Uh -uh. Apa kesimpulan yang awak boleh berikan? Saya dapat... Saya dapat belajar berkaitan dengan jenis bahan dan peralatan yang digunakan mm -hmm. bagi membina perumahan poultry. Selain okay. itu saya dapat belajar berkaitan susunan susun atur peralatan dalam reban ayam dan puyuh. Okey baik jadi bila kita dah belajar dengan Cikgu Hasrul banyak perkara yang boleh kita lakukan oh, terus betul. untuk kita orang kata membuat perumahan poultry ini. Yang akhir kata Senyum nampak gigi, ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.